daripada jumlah kesemua rampasan dadah dipercayai boleh dibekalkan kepada 35,250 orang pengguna dadah. Turut disita harta benda wang tunai ringgit Malaysia sebanyak 2,200, sebuah kereta Mercedes-Benz CLK 200 anggaran lebih kurang RM50,000, dan sebuah kereta Hyundai Sonata anggaran beranggaran RM40,000. Suspek pertama dan suspek kedua bergiat aktif dalam kegiatan pengedaran dadah di sekitar kawasan Kuala Lumpur dan Lembah Kelang. Lebih kurang dalam 3 bulan dia punya aktif dia. Anggaran keseluruhan rampasan bagi kedua kes, nilai rampasan dadah RM609,515. Nilai sintaan RM124,550. Keseluruhannya bernilai RM734,065.